You mean bread and butterfly? Oh, yes, of course. Hi guys, Assalamualaikum. So hari ni saya nak buat video Eco Shop Haul. Kan hari tu, kan Instagram followers kencang my day. Korang vote nak ada part 1 dan part 2. So ni part 1. So, tak ada banyak sangat barang. And lepas ni saya akan tunjuk barang yang Sarah dapat from IG, paid review semua tu lah. Ni video lain lah, ni video lain. Tapi saya akan masukkan, faham tak? Saya buat hari yang lain, tapi video sama, okay? Bolehlah skip sikit sebab Sarah buat part 2 dulu, baru buat part 1. Saya baru keluar, Sekarang pun hujan sekarang ni sebab tu saya pakai ring light. Sebab tak sabar ke je natural lighting. So, sekarang adik Sarah nak make cup. RM20, tak pasti kalau kat Watson, kalau kat Watson pula. Kalau kat Speedmart berapa, kan? Speedmart apa-apa Sarah cakap RM1 lebih je. Sebab tu tahulah, saya rasa RM20 make cup murah. Saya nak make Maggi cup, so kita belilahkan dia Maggi cup. Saya beli tisu is a must guys. Ke mana dalam macam bag ke keluar, pergi sekolah pun bawa tisu. So dia ada 1, 2, 3, 4, ada 8. 8 orang lah guna tisu nak keluar je. Kalau duduk rumah memang jarang lah pakai tisu ni. Macam kalau buat video lah, kalau tak pakai je tisu yang tisu dapur, tisu yang kat meja makan ni. Ni tisu travel lah gitu. Nak buka tak satu? Tara! So dia ada warna purple 2, biru 2, pink orange 2, pink 2. So okey lah, 8. RM20 je guys. Boleh beli guys tisu kat Eco, murah guys. RM20 dapat 8. Comel pula tu design dia. Okey je. So belilah. Okey. Ya Allah guys, bersepah gila bila Sarah. Kau nak tengok tak? Walaupun korang cakap tak, tapi macam tu juga. Maybe bayi korang tak sipas sangat. Allah Akbar. So ni yang kat katil, maybe bayi korang tak sipas sangat. Itu dekat kat lantai. And dia dekat meja. Yeah. So next Sarah beli Sarah beli Evershine ni sedap tau body Verona. Tapi panjang punya. Sebenarnya Sarah pernah beli sekejap. So sebelum ni yang saya beli paint kecil je, tapi body sedap gila weh. Kali ni saya beli panjangnya sebab tak jumpa yang kecil. Tapi okey lah panjang punya. Rasanya tahan lagi lama. Tak tahu. Tapi macam ni lah dia. Macam tu. Saya tanya orang tu, orang tu kata ni bau lemon. Betul lah body sama ke tak harus sama lah. Sebab Sarah memang nak sama pun. Okey, Sarah juga. Sekejap, jom kita cuba. Ni buka dia. Bau macam sama. Okey, bagus. Saya buka Oh, macam tu penutup dia. Tolulah sama. Tolulah. Saya suka lemon. Bau dia fresh gila. Sekejap. Yes. Mantap. Bau dia memang sama. And dia punya spray tu kan, dia lagi macam kuat tau. So dia macam memang satu bilik akan bau lah. So, memang saya suka sangat. Saya suka impression kat Eco. Memang sedap. Yang lemon punya lah. Yang perisa lain saya kurang sikit. Terbaik lah besar punya. So lagi tahan lama lah. Yang ni tahan saya rasa dekat 4 bulan juga. Alah saya beli bulan 10 2020. Sekarang dah bulan 2021. Tapi ada sikit lagi. Sikit lagi nak habis dah. Sebab tu saya beli. Haha. So RM10 memang bau lagi guys. Sedapnya bau dia. Okay, so next Sarah ada beli. Bukan Sarah ni, papa saya beli. Sikat rambut. Saya tak pakai sikat rambut macam ni. Apa saya pakai? So dia ada 4 warna RM10. 2, 4 macam tu lah. Pink, hijau, biru. Lelaki suka pakai sikat macam ni. Sarah suka pakai sikat yang lagi macam senang. Kalau ni macam yelah sebab rambut lelaki kan pendek kan. Tak tahu lah. Apa saya beli? Apa saya beli 4? Ada 4 brand else. Ulah. Apa saya beli? Nak kita buka. Yalah. Ada ni. Mama saya kata ni untuk cangkat kat minyak tu kan. Minyak tu jatuh. Ambil benda je. Tak tahulah ni untuk apa. Tak tahulah kita. Tapi masa beli ni RM10 je. Tak tahu. Okay. Lepas tu ni Papa Sarah pula ambil. Kan saya kata kita orang shopping satu family. So macam-macam barang ni yang ada. Barang budak, barang mak-mak, barang ayah-ayah macam tu. So ni apa ini untuk telur kan. Kalau kita buat burger, untuk bentukkan telur tu ke untuk bentukkan burger ke untuk bentukkan telur kot. Macam like
I don't know. Baik pasti sebab tak pernah cuba. Saya beli makeup wipes, guys. Makeup wipes yang sebelum ni saya pernah beli. Ya, Sarah pernah cakap yang Sarah beli. Saya beli ni kat Mr. DIY. Comel kan? Comel gila. Macam ni tau buka dia. Bawahnya pula tu anak aku punya. RM5 kat Mr. DIY. Ada 100 pieces. Tapi saya fikir boleh lah untuk makeup. Tapi tak berfungsi, guys. Dia macam tak hilang ke pun makeup korang. Dia sesuai kalau korang nak lap habuk ke. Belilah this makeup wipes dekat Eco. Sebab benda ni makeup wipes murah. RM2.10 dapat 50 pieces tahan lama. Saya tak jenis, saya bukan jenis yang pakai makeup dah hujan. Saya bukan jenis yang pakai makeup sangat. So saya suka sebab dia punya kain lembut. So dia tak sakitkan muka korang bila korang wipes muka, faham? Lepas tu kalau dia korang wipes kat bahagian mata pun dia tak, dia tak rasa pedih. Ha. Okay, last barang. Last barang. Ini, ya, yeah, macam aku nak menjual kan. So ni saya beli bekas ni. Tak, sebenarnya nak warna putih tapi tak ada. Dia macam bekas ni untuk korang. Maybe korang letak makanan tapi saya nak letak tudung kelakar kan. Sebab tudung bagus saya banyak. So saya macam tak tahu nak letakkan mana. Saya tak nak gantung. Saya nak beli. Mama saya suruh beli benda ni banyak-banyak untuk letak gantung tudung bawah yang saya ada. Tapi tudung bawah yang saya ada macam dia tak jimatkan space lah. Bilik saya tak besar pun. So saya beli je dulu. Lagipun tudung bawah saya tu ada setakat ni ada 30 helai baru. Jauh ni je okey. Kualiti pun dia okey lah. Ada yang warna putih tu tapi dia pun macam lah. Aku rasa kalau terpijak ni patah. Pijak tu atas terus. Yang ni okey lah. Better. So belilah untuk, saya tak tahulah muat ke tak. Bila tengok saya unbox barang-barang yang parcel pula. Okay? Not for now. Bye. Tapi bye. Okay. Hi guys. So tadi kan korang tengok Sarah buat Eco Shop haul kan. So tadi kan saya beritahu saya nak tunjuk juga barang. Tadi korang tengok Sarah buat Eco Shop haul kan. Tadi ada barang sampai tau. Lepas tu video Eco Shop haul tu macam pendek. So tadi ada barang sampai. So Sarah nak buka lah. Sebab video tu pendek. Saya tak beli banyak sangat barang kat Eco. So kita tunjuklah barang yang ada yang macam PR package satu lah. Marilah kita buka. Kita buka yang dulu. Oh, by the way, before kita buka parcel ni, saya nak beritahu. Okay, so hari ni saya punya tudung. Yang ni shawl bubble satin from Lit Stylish. Saya akan letak IG dia. Shawl ni RM13 je sebab sekarang dia tengah buat macam promo clearance macam tu lah. So harga untuk satu shawl ni RM13. Ni bubble satin. So korang boleh tengok dia macam, dia macam satin tapi tak adalah macam satin yang macam licin gila tu. So kalau korang nak beli tudung tu, korang boleh pergi belilah dekat IG tu. Saya letak dia punya IG eh. And then hari ni saya pakai baju from Kiasu_code.my. So ni baju dia. Tara. Saya nak pakai inilah. So baju ni lengan pendek. Kiasu ni. So dia macam sampai tahu lah dulu kan Kiasu ni apa. Macam nama Kiasu. So maksud dia macam takut kalah and always be the winner. Ni dia ada dua edition. Satu floral white and lagi satu tu 30 floral yellow. So yang Sarah punya ni ialah 30 floral yellow lah. Sebab ni kuning kan. Judi ni oversize gila. Sebab Sarah ambil size L. Okay, patutnya kalau nak Sarah oversize dah size M. Tapi dia dah beritahu size L akan jadi besar. Tapi saya nak juga ambil size L. And then dia besar gila tapi tak apa lah. So korang tengok baju dia. Macam sunflower macam tu. Tinggi Sarah 157. Berat dia tulis 30 eh. Jenis cotton yang selesa. Benda ni macam kat kiri ke kat kanan ke boleh beli. And kalau left tag, kalau Sarah beli ni left tag, yang tag dekat sini, yang ni limited tag. Yang right tag yang tu regular lah. Regular biasanya. Kain dia comfy gila, serious. Saya rasa lah kalau korang nak macam oversize sikit kan, korang ambil size M pun dah okey. Ni size M besar gila. Sarah kalau pakai kat rumah kan, masa tak payah pakai seluar tak apa sebab dia besar. Tapi ikut korang lah. Nampak tak? Okay, hari ni Sarah dah macam bumblebee lah. Warna hitam kuning. So tu je lah untuk kita punya baju dan tudung hari ni. Apa-apa Sarah akan letak link dekat description box. Sebenarnya ada kelas dah eh. Itulah, inilah kerja saya. Sekolah. YouTube, sekolah pun kena juga. Sekarang waktu BI. Okay, saya tak cakap apa-apa lagi.
Okay, so hari ni daripada IG lah, tak lah pula nama IG dia. Ah, nama IG dia Button Galaxy underscore. Dia bagi Sarah 5 ke kitchen, mirror kitchen. Dan dia balik dengan beberapa macam korang bagi dia gambar. Kalau saya Sarah daripada Pinterest, lepas tu Sarah save, lepas tu Sarah bagi dia. Lepas tu nanti dia buat yang cepat gila. Sarah semalam saya bagi, esoknya dia kata dia dah post dah, dah siap. Korang minat BTS kan? Korang boleh je letak gambar BTS ni, lepas tu nanti dia buatkan. So yang ni Sarah pilih first design, hi, hola, hola, hey. Macam cantik je sebab dia macam mana apa-apa macam tu. Korang boleh je search apa-apa gambar. Tak kisahlah gambar boyfriend ke girlfriend ke, ikut korang lah kan. Tapi Sarah buat macam ni je sebab saya single. Dia ada cermin, like terbaik gila. Oh my, Sarah minta dia sini. Cantik gila dia punya kualiti. Murah je mirror kitchen ni. Korang boleh letak kat bag, kat bag sekolah, pencil box. No bad days. Macam ni, macam retro Visco girl macam tu lah. Okay, next, last ialah good vibes only. Okay, maybe sebab kerja. Oh, terbalik mak kau. Apa ni, say hi. Wow. No, some scrunchie guys. Ada 5 scrunchie. So first macam satin, lepas tu petak-petak macam tu, sama juga tapi warna biru. Lepas tu warna hijau macam ni. Tam banyak gila weh. Kepit rambut. So that's all. Thank you. Nak dapatkan scrunchie yang murah yang cuma comel sini, korang boleh pergi beli from Shell Scrunchie. Okay, okay, so yang ni from Sweevinates nampak. Wah. Oh, ada card tu sekejap. Card dia, some notes. Ada 2 kat sini, warna pink and yellow. Tada! Lash serum. Warna ni lash serum untuk macam, bukanlah dia melentikkan bulu mata korang, tapi korang kena pakai konsisten macam skincare. Ya, bukan sekali pakai je, but I'm gonna try maybe. Ni, warna pink. Okay, macam ni. Saya tak tahu apa beza dia, tapi ya, macam biasa tak lah kat sini-sini. Saya tak sabar nak cuba sebab saya punya, korang tengok lah, saya punya kening, kening pula. Bulu matanya enggak nampak sangat kan. I'll try this one, maybe after a week, 2 weeks saya pakai, saya beritahu kat korang. Saya akan beritahu dekat IG story. So siapa yang boleh follow Sarah dekat IG, korang boleh follow, which is sarahki.underscore. Link IG dekat description box. So update lah dekat IG story, InsyaAllah. Guys, that's all untuk hari ni punya video workshop dan untuk barang-barang ni punya video. So kalau korang berminat nak beli, the link will be in the description box down below. So tu je lah, bye.